13 pelajar berpeluang berkomunikasi secara langsung dengan angkasawan NASA, Colonel Mark T. Vander Hey di Stesen Angkasa Antarabangsa ISS pada pukul 11.24 malam tadi. Perbualan berlangsung menerusi Stesen Radio Amatur Planetarium Negara turut disertai Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Datuk Seri Madius Tangau. Menurut Datuk Seri Madius, program dianjurkan sejak pelancaran program angkasawan negara pertama Datuk Syed Muzaffar Syukur pada 2007. Stesen Radio Amatur di Planetarium Negara merupakan satu-satunya stesen radio amatur di Malaysia yang diberikan kebenaran untuk menghubungi angkasawan di ISS sejak 10 tahun lalu. Dalam perbualan selama 9 hingga 10 minit itu, para pelajar berpeluang menyoal secara langsung Colonel Mark antaranya mengenai kehidupan beliau sebagai angkasawan di ISS. Sempena Expo Ekonomi Kreatif dan Inovasi MUSTI 2017, NICE 2017 yang bermula 12 hingga 16 Oktober ini, MUSTI bersama Planetarium Negara mengambil inisiatif menganjurkan program serupa membabitkan pelajar terpilih. Ia bertujuan mendedahkan mereka mengenai bidang teknologi dan kepentingan sains angkasa, terutamanya bidang komunikasi satelit. Sekolah Kebangsaan Sifil Subang Jaya dan Sekolah Jenis Kebangsaan Cina Damansara dipilih untuk menyertai program berkenaan.